Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Azira Faiza, Prodi PGMI semester 3. Di sini saya akan mempresentasikan tentang sejarah Islam Asia Tenggara. Geografi Asia Tenggara: Kamboja, Laos, Myanmar, Thailand, Vietnam. Daratan: ATD, ATM atau ATP, Brunei, Filipina, Indonesia, Malaysia, Singapura. Peta konsep Islam di Asia Tenggara. Teori kedatangan Islam ke Asia Tenggara. Penyebaran Islam di Asia Tenggara. Cara dan penerimaan pengaruh Islam di Asia Tenggara. Teori dari Semenanjung Tanah Arab dan bukti. Teori dari Cina dan bukti. Teori dari India dan bukti. Perdagangan, perkawinan, pengislaman, raja dan golongan bangsawan. Kelahiran kerajaan Islam, pusat kebudayaan. Peranan mubalik, keistimewaan agama Islam, pemerintahan dan pentadbiran, sistem pendidikan, bahasa dan kesusasteraan, budaya, seni, perniagaan, institusi keuangan. Teori kedatangan Islam di Asia Tenggara. Teori dan bukti Islam dari Semenanjung Tanah Arab, Islam dari Cina, Islam dari India. Tokoh John Crawford disokong oleh Profesor Syed Naqib Al-Atas. Bukti menerusi perdagangan melalui catatan Cina, perdagang Arab. Menguasai perdagangan, menetap, membina perkampungan melalui perkawinan, interaksi dengan perdagangan tempatan, menerapkan kehidupan dan nilai Islam, kejujurannya menarik minat. Islam dari Semenanjung Tanah Arab. Islam dari Semenanjung Tanah Arab. Bukti wujud perkampungan Islam Taksih di Sumatera Utara. Wujud persamaan tulisan dan kesusasteraan AT dengan Arab. Perkataan Arab dalam tulisan Jawi. Adat resam dan kebudayaan dipengaruhi budaya Arab. Karya tempatan tentang pengislaman raja-raja. Bahasa dan gaya penulisan dalam bahasa Arab digunakan dalam kitab agama. Islam dari Cina. Tokoh Emmanuel Gadinho Heredia SQ Fatimi. Bukti pusat perniagaan terkenal di kalangan oleh Arab ialah Canton. Pedagang Arab menyebarkan Islam kepada pedagang Cina. Pedagang Cina Islam menyebarkan Islam ke AT ketika berdagang. Pedagang Islam dari Canton berpindah ke AT pada 876 Masehi. Penemuan batu bersurat Terengganu di Kuala Berang, Terengganu. Persamaan unsur seni bina Cina pada masjid-masjid di Nusantara. Islam dari India. Tokoh Snauceka Hurgronje. Bukti hubungan perdagangan antara India dengan Asia Tenggara. Sudah lama pedagang India Islam menyebarkan Islam pada pedagang dan masyarakat tempatan. Batu marmar pada batu nisan Malik Al-Salih di Pasai mempunyai ciri buatan India.
Penyebaran Islam, penyembedian Islam Asia Tenggara. Cara penerimaan Islam di Asia Tenggara: kerajaan Islam, perdagangan, perkawinan, pengislaman raja dan bangsawan, pusat kebudayaan, peranan mubalik, keistimewaan agama Islam. Perdagangan, sifat mahmudah, sopan santun, ikhlas dan lemah lembut. Dakwah disebarkan oleh pedagang Arab, Cina dan India. Semangat dakwah Islamiyah, pedagang lemah lembut, berhemah. Wujud perkampungan Islam sebagai tempat perbincangan ilmu, kemurnian sikap dan tingkah laku pedagang. Siasah dan kerabat raja, contoh putri-putri Sultan Mansur Syah, Sultan Muzaffar Syah, Raja Siak Kampar, Indragiri dan Jambi. Perkawinan biasa pedagang atau ulama, tambah penduduk tempatan. Pengislaman raja dan golongan bangsawan. Masyarakat Melayu saat taat pada raja, pemelukkan Islam akan diikuti oleh rakyat. Contoh pengislaman Megat Iskandar Syah diikuti pembesar keluarga diraja dan rakyat jelata. Kelahiran kerajaan Islam: Kerajaan Perlak, Kerajaan Samudra Pasai, Kerajaan Melaka, Kerajaan Aceh, Kerajaan Demak, Kerajaan Mataram, Kerajaan Sulu, Kerajaan Mindanao. Peranan pusat kebudayaan wujud di Perlak, Samudra Pasai, Riau dan Aceh. Pusat keilmuan dan penyebaran Islam, pusat penterjemahan kitab Al-Dur Al-Manzum, pakar rujuk kepada para ulama dari luar. Melaka, buku sastra dipengaruhi oleh penulisan Arab. Contoh hikayat Amir Hamzah dan hikayat Muhammad Ali Hanafiyah, semangat menentang musuh. Aceh, banyak karya puisi syair terhasil dan menarik perhatian membaca, menghayati Islam. Peranan mubalik: Syekh Ismail Fakir Muhammad di Asia Tenggara, Syarif Amir Syahid Al-Shirazi Tajuddin Al-Asfahani di Pasai, Syekh Abad Aziz, Maulana Abu Bakar dan Maulana Yusuf di Melaka. Awalnya ulama mengajar perkara asas secara tidak formal. Pembelajaran secara formal diadakan di masjid, istana dan rumah. Institusi pendidikan agama, pondok dan Kesultanan Melayu, pesantren Jawa, Dayah, Aceh. Keistimewaan Islam: konsep Tuhan yang esa, keadilan hak individu masyarakat, kehidupan yang harmoni, menjunjung akhlak yang mulia, konsep kebahagiaan dunia akhirat, berpikir secara rasional. Pengaruh Islam di Asia Tenggara: sistem pemerintahan, sistem pendidikan, ekonomi, cara hidup, bahasa, dan kesusastraan kesenian. Sistem pemerintahan: wujudnya institusi kesultanan, mufti menjadi penasihat sultan, Islam sebagai agama rasmi, undang-undang zakat diamalkan, wujudnya semangat jihad. Sistem pendidikan: pendidikan disampaikan kepada semua lapisan masyarakat, istana, pondok, pesantren, madrasah, dan surau sebagai institusi pendidikan. Cara hidup: kaum wanita memakai tudung kepala dan laki yang songkok, mengamalkan konsep persaudaraan sesama Islam, persamaan taraf sesama manusia, sifat menolong, menghormati, dan amal bergotong royong. Bahan dan kesusastraan: wujudnya tulisan Jawi, bahasa istilah Arab digunakan dalam bahasa Melayu sebagai lingua franca. Hasil kesusastraan Melayu terpengaruh dengan gaya dan tata bahasa Arab. Bentuk sastra Melayu dipengaruhi bentuk sastra Islam. Kesenian: seni ikat batu nisan dan ukiran kayu, seni bina Islam mempengaruhi bentuk Masjid Kuba, mimbar, mihrab, dan menara azan.
Ekonomi. Institusi ekonomi seperti Baitul Mal diperkenalkan amalan zakat, sedekah, rajin bekerja, mencari rezeki yang halal, amalan riba, penindasan dan penipuan dilarang dalam perniagaan, berjimat, cermat, dan berusaha untuk mencapai kemajuan dan kemakmuran. Sekian presentasi saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.